Hello. 30%. Let's go. 아유, spider. I didn't know that. Apa? Bukan manusia. For me. Shotgun for me. Good job. Dekat tangga. Macam kan dash, macam apa? Claw. Apa nama gun yang kita shoot tu? Kita shoot tu kita bergayut. Zipling. Tak panggil shotgun.
grapple. Grapple lah. Grapple gun. Grapple gun. Grapple. Grapple. Mandi ya, mandi. Ni mandi. Kenapa? I'm doing here. Oh. Shut the wall. Ah, doi. Thank you. Nyawa. Pray? Hey, say your prayers. Let's go. Kenapa ada ni? Got it. Oh, ada satu lah kat sini. Thanks. What's this? Nothing. What? Ah, magic horn. Got it, baby. Thank you.
far that. But I think that is expected. Oh, dah aku dah dapat horn. Eh, boleh balik lah. Tanks. Where are we going? Maybe not here. Where should we go? I know now. Mati ました ka? Nyara baka yara. Mushroom dungeon. Come to Papa. Mushroom Dungeon. Hi. Haro Clever Grand Come catch them. I'll save you later, yeah? Time for power up. What? That's the Frog King? Oi, Ripa. Frog King.
Ata. Oh. Again. Tak ada. Boss fight. Let's go. Ah. Damn you. Ah, I do. Ah, dah mak. Bila kena ya? Bila terkena ya? Hello. Big crow. It's a big crow. Hunted to go. Thank you.
Alright, kita bersambung. Sebab ada baby. Ada baby nak tengok. Baby Hakim. Hakimullah. I got a kunci. I got a flipping kunci. Kakak tak nak. Nama dia Geran Krol Korol. Fucking domain. Oh yeah, what's this? I'm dead. Eh, pakai pampers. Habis. Pampers. Halo. Jauh sangat. Game. Pampers. Game. Tunggu. Okay, come on. Ah, dua kali. What? Damn it.
Oh, hello. Okay, Trophy also sealed. You are trapped in here. Shortcut lah. Kat depan tu. Do you want this? You don't want this. Why? Hakimullah Aiman. I think we don't. Cannot go. Power to the power of the mother. The power of the mother. Give me the power of the mother. Hi. Hi, semua. Lagu cinta. Ah, this is boss fight. Saya bagi tahu lah, saya pergi lah. Arsha yang nak wujud Lavi je lah. Saya hai kerja, Mi work, Mi work. Okay, nak tunggu Mi balik nanti. Losing the plot in their old age. Losing the plot. Aku nak jaga baby ni. Haa, ambil. Simpan setawa dulu. Hakim sayang, Hakim sayang. Kalau dia nangis. Okay. Ah, hello King. Takut ke? Are you afraid of me, King? Don't be afraid of me. Yeah. Where is this?
God damn it. Why? Oh! Oh no! Hammer! It's hammer time! Hammer time, baby girl! It is lost its time. Thunder hammer. Ka.
¿Qué? Shotgun. Hi. Hammer versus hammer. My hammer died. Horn. Terdapat. Kita bagi balik. Pen. Wei pen Darwin. Red Soul. Time. Hakim, saya Habib, saya Hakim. Adik,
How about that? Hakim! Hakim! Ayo! Ayo! Dua-dua tak kena! Hakim! Hakim Allah! Drop lah. Oh, dah tinggi lagi. Tak boleh duduk tinggi lagi. Yang let's go! Hakim sayang Habib, sayang Hakim, sayang Habib, sayang Hakim, sayang Habib, sayang Hakim, sayang Habib, sayang Hakim. Tunggu sekejap, Hakim. Tunggu sekejap. Hakim. Sekejap, Hakim. Sekejap, Hakim. Semua keluar ke dalam. Sekejap, sekejap. Tiga ekor. Game online, man. Siapa nak jaga Hakim ni? Habis nak main game lah. Boleh tak, boleh tak tolong jaga 10 minit, 10 minit 10 minit 10 minit lah. 10, 10. Ha? Bagi McDonald's. Kena bagi dari McDonald's. Es krim McDonald's. 10 minit, 10 minit, 10 minit. Tak duit. Ten minit, ten minit. Amin nak bunuh boss ni. Not really a boss. Aduh, hei! Damn you, panah!
Hammer tak sesuai. No. Diorang memang nyam. Hei, cepatnya. Makan api boh. Makan api boh. Makan api boh. Jadi apa ni? Oh, kamehameha. Magic is important. Magic is important, okay? Gigi ni. Hello. Little frogs. Time for power up or later. Now or later or now or later. Maybe later. Now. Oh, jangan bising. 5 Apa cakap tadi? Tunggu lagi 5 minit. Rasa ada satu lagi jauh.
Of charge, baby girl, of charge. I got a new power. New power. New power. Up. Ay, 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 bomb spare require require pula require. Gila. Gila. Has been recorded in the region surrounding Death Door. It's the old door closed all over the side.
Da-da-da-da-da. Hello. Hey, Gla. Do you? Do you, my friend? Tengok. Ambil nasi, ambil nasi. I want to save it. What's this? What's this? This is shot. That's from upper management friendly. Send inquiry to help you. This is normal procedure. We can close. Cuba letak. Tengok dia nangis lah. Which? With some research. Can order ancient ribbon cup. Good. Very good. Very nice. Yeah, be not safe. Hello. Annoying. Okay. Da. okay. Bye bye, Janet. Bye bye.